Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyira wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tuan-tuan semua, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bertemu ya. Yang mana ya baik. Okey, sekejap tuan-tuan. Okey. Baik. Jadi alhamdulillah pada pagi hari ini kita berada di episod yang ke-74 tuan-tuan ya, atau siri yang ke-74 insya-Allah. Di siri yang ke-74 ini nanti kita akan berbincang ya berkenaan dengan ayat yang baru lagi lah insya-Allah. Pagi ini ayat yang ke-81 daripada surah Al-Baqarah. Baik. Jadi pagi ini ada Puan Azimah, kemudian ada Puan Halimah. Itu yang menuliskan di ruangan komen. Baik. Kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudah berada dalam Facebook kita, tulis dulu di ruangan komen suara saya jelas ke tidak ya, okey ke tidak semua pagi ini, tulis dulu di ruangan komen silakan. Baik, saya ucapkan ahlan wa sahlan. Ada Puan Normadia ya, kemudian ada Puan Salma ya. Kemudian ada Puan Iyasah Darus ya, balik Pulau Pinang ya. Okey, baik. Normadia Osman. Okey. Kemudian ada Puan Azimah Abdullah. Okey. Suara jelas tuan-tuan? Jelas ya insya-Allah ya. Okey, baik. Kalau suara jelas, kalau semuanya okey, tanpa melengahkan masa, kita mulakan kelas kita pada pagi yang berbahagia ini. Mari kita mulakan dengan membacakan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atarafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Okey, baik. Apa khabar tuan-tuan semua pagi ini? Mudah-mudahan semua dalam keadaan sihat walafiat. Mudah-mudahan semua dalam keadaan ceria pagi ini insya-Allah ya. Okey. Mudah-mudahan kelas kita pagi ini berjalan dengan lancar dari awal hingga akhir kelas insya-Allah. Allahumma amin. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya, okey. Sekarang kita berada di muka surat yang ke-112. Kitab warna pink. Okay, bagi tuan-tuan yang punya kitab warna pink, kita berada sekarang di muka surat 112. 112. Okey, baik. Pagi ini kita akan bincang surah Al-Fatihah ayat yang ke surah Al-Fatihah. Surah Al-Baqarah ayat yang ke-81 insya-Allah. Boleh ya? Okey. Saya tuliskan ayatnya tuan-tuan tanpa melengahkan masa ya. Okey. Bala ya, jelas ya. Man kasaba sayyi'atan
Ya, sayyi'atan. Man kasaba sayyi'atan. Man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi. Wa ahatat bihi. Ya. Wa ahatat bihi. Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu. Ya. Khati'atuhu. Oke. Wa ahatat bihi khati'atuhu. Oke, baik ya. Oke, baik. Oke, tulis dulu tuan-tuan. Tulisan saya jelas tidak? Tulisan saya nampak ke tidak, tuan-tuan? Ya, tulisan saya nampak ke tidak? Markernya kurang hitam. Nampak ke tidak? Tulisan nampak ke tidak, tuan-tuan? Silakan. Baik. Boleh? Nampak ya? InsyaAllah ya? Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu. Baik. Oke, jadi ini yang akan kita bincang pada pagi hari ini insyaallah ya. Ini akan kita bincang pada pagi hari ini insyaallah, tuan-tuan ya. Oke. Baik, ayat kita dimulai daripada bala. Bala. Ya. Bala. Bala ini banyak kita jumpai dalam ayat Al-Quran. Maknanya sekali-sekali tidak. Ya, bala, sekali-sekali tidak. Man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu. Ya, man kasaba. Baik. Nah, ayat kita dimulai daripada man. Ya, ayat kita dimulai dengan menggunakan kalimah man. Okey, baik. Nah, man itu ada banyak. Ya, man ada banyak. Ada man mausul, ada man istifham, ada man syartiyah, man syarat lah. Ya, okey, baik. Nah, cuma man ini kalimahnya kalimah isim lah. Man itu kalimah isim. Kenapa man kalimah isim? Sebab dalam beberapa ayat man itu dimasuki haraf ja. Haraf ja yang selalu memasuki man itu ialah min. Makanya kita selalu dengar kalimah mimman. Mimman itu min plus man. Ya. Jadi man isim lah. Man bukan haraf. Nah, sekarang kasaba. Man. Okey, sekarang nanti kita simpan dulu man ini man istifham ke, man ini man syarat ke, man ini man mausul ke, nanti kita jawab ya, sembari kita lihat ayat kita. Baik, kasaba. Kasaba, tuan-tuan. Ini kalau kita nak cari kata dasarnya tak susah lah. Kita cari di huruf apa, tuan-tuan? Kasaba. Ni kalau salah juga saya tak tahu. Tulis di ruang komen, silakan. Kasaba nak cari di mana? Kasaba. Tulis di ruangan komen. Kasaba. Cari di cari di mana? Tentulah cari di kaf, sin dan juga ba. Kaf, sin dan juga ba. Okey, boleh ya? Baik. Ada di situ. Kasaba yaksibu. Usahakan. Usahakan. Atau apa namanya? Perolehi. Ya, perolehi atau usahakan. Boleh, tuan-tuan ya? Baik. Perolehi atau usahakan.
Ya, baik. Baik. Perolehi atau usahakan. Oke. Baik. Nah, kasaba. Oke, kasaba ini tuan-tuan usahakan atau perolehi. Tulis di ruangan komen. Kalimah apa itu? Kasaba kalimah apa itu? Tuliskan. Kasaba kalimah apa tuan-tuan? Kasaba kalimah apa? Tuliskan. Kasaba. Usahakan. Ada dalam kamus kan? Muka surat ke 175. Kasaba yaksibu. Jelas dia fa'il. Jelas dia fa'il madi. Ya, dia kalimah fa'il madi. Dia fa'il madi lah. Fa'il madi. Oke, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kasaba fa'il madi. Baik, kasaba fa'il madi. Nah, selepas kasaba terus kita jumpa kalimah isim sayyi'atan. Isimnya ini, oke. Ya, isimnya ini tuan-tuan. Oke, dalam ayat ini sayyi'atan, muka surat 112, kita disuruh menentukan dia marfu ke mansub ke atau majrur. Marfu, mansub atau majrur. Begitu ya? Oke, nah sekarang saya nak tuan-tuan tuliskan. Sayyi'atan marfu, mansub atau majrur. Kita sudah menggunakan istilah. Silakan. Marfu, mansub atau majrur, silakan. Oke, ada Puan Roziah juga, ahlan wa sahlan. Ada Puan Zainab, ahlan wa sahlan. Silakan. Sayyi'atan. Kalau kasaba, usahakan. Kasaba, usahakan. Atau perolehi. Silakan tulis di ruangan komen tuan-tuan. Dia mansub lah. Ini jelas mansub. Ini kalau dalam istilah bahasa Arab dia disebut dengan mansub. Ya, mansub. Mansub tu baris atas sama. Ya, oke. Sayyi'atan jelas mansub dia. Hujungnya bertanwin. Tanwinnya fathatain. Fathatain tu maknanya dia mansub lah kan. Oke, baik. Mansub. Nah, bagi kita yang belajar bahasa Arab, maka kajiannya ialah kenapa mansub. Bagi orang yang belajar bahasa Arab, dia akan cari tahu kenapa mansub. Oke, soalan saya, mansub kenapa? Jawab tu. Tuan-tuan dah pandai jawab sini. Tuan-tuan dah pandai insya-Allah. Kenapa mansub? Tulis di ruangan komen silakan. Kenapa sayyi'atan mansub dalam ayat ini? Betul dia mansub, tapi alasan mansubnya kenapa? Terbaik Puan Azimah, Puan Umi Kalsum, Puan Normadiah Otsman, Puan Asmahan, ya. Puan Suhaizan. Kenapa dia mansub? Maf'ulun bih. Maf'ulun bih ya. Oke. Ini maf'ulun bih lah. Jelas maf'ulun bih mansub. Oke. Nah kita teruskan tuan-tuan. Kita teruskan. Fokus. Fa'il maf'ul. Fa'ilnya mana? Fa'il belum ada lagi tu. Fa'il kita mana? Tuliskan sila fa'il. Fa'il. Fa'il kita belum jumpa lagi. Tuliskan. Mana fa'il kita tuan-tuan? Tulis di ruangan komen silakan. Fa'il kita mana? Tulis. Fa'il kita belum jumpa lagi Puan Esa. Ya. Kemudian ada Puan Rita juga. Belum jumpa lagi fa'il kita. Mana fa'il kita? Silakan. Fa'il kita mana? Mustatir huwa. Mustatir huwa. Oke? Bala sekali-sekali tidak. Man.
Sesiapa. Kasaba, berusaha atau usahakan. Dia usahakan atau dia berusaha, dia memperolehi. Sayyi'atan. Sayyi'ah. Sayyi'ah ni apa tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Sayyi'ah. Sayyi'ah ni apa? Tulis di ruang komen. Fa'ilnya mustatir huwa. Sayyi'atan ni yang dia usahakan lah. Yang dia usahakan, yang dia perolehi. Sayyi'ah. Apa maksud sayyi'ah? Sayyi'ah. Sayyi' ini selalu kita dengar. Sayyi'ah itu selalu kita dengar tuan-tuan. Sayyi'ah itu perkataan yang popular sebenarnya. Apa sayyi'ah makna dia? Sayyi'ah itu kejahatan. Keburukan, kejahatan. Okey, sayyi'ah. Su' sayyi' sama ya. Okey, jadi keburukan, kejahatan. Nah, lawannya aksuhu atau lawan dia, aksuhu lawan dia hasanah. Sayyi'ah lawan dia hasanah. Hasanah kebaikan. Sayyi'ah keburukan, kejahatan. Okey, bala man kasaba sayyi'atan. Ya, bala man kasaba sayyi'atan. Okey. Sesiapa yang usahakan atau memperolehi, yang melakukan, berusaha melakukan kejahatan, keburukan. Wa ahatat bihi khati'atuhu. Wa dan ahatat. Ahatat ini kalimah apa? Silakan. Ahatat. Nak cari nak cari di mana tu? Silakan. Tulis tuan-tuan, silakan. Sila. Apa? Okey. Fa'il madilah. Mana-mana kalimah hujung ada ta sukun. Ta sukun tu ta taknis sakinah. Jelaslah itu fa'il. Fa'ilnya fa'il madi tuan-tuan ya. Okey. Boleh tuan-tuan ya? Fa'il madilah. Okey, sekarang kalau kita nak cari tahu makna, kita nak cari tahu di kata dasar apa tu, tuliskan. Tuan-tuan yang hadir pada pagi hari ini, tulis di ruang komen. Nak cari di kata dasar apa, tulis di ruangan komen. Silakan. Silakan. Nak cari di kata dasar apa? Ahatat. Silakan. Nak cari di kata dasar apa? Tulis di ruangan komen. Puan Fahria, ahata tu 4 huruf Puan Fahria. Ahata tu sudah 4 huruf. Nak cari di mana? Tulis di ruangan komen, silakan. Cari di mana? Kalau kita cari di ahata, tak jumpa. Ahata tak ada. Maka ini kalau kita nak cari kata dasar, kita tengok fa'il madi tu, fa'il madi berapa huruf? Fa'il madi berapa huruf ni ahatat sini? Okey, anggaplah kita buang tak sukun itu. Tak sukun kita buang. Jadinya ahata tu dah berapa huruf tu? Dah 4 huruf. Maknanya ada huruf tambahan di situ. Kalau nak carilah di ha wa ta. Ha waw ta. Ha waw ta tu, ha waw ta itulah dia apa namanya tuan-tuan? Ha waw ta
dasar dia. Muka surat yang ke-96. Ya, muka surat ke-96. Ada tuh 96 kitab warna hijau. Ahata, mencakupi. Mencakupi atau mengelilingi. Kita ambil saja mencakupi. Mencakupi. Mencakup ya, mencakupi. Wa ahatat bihi khati'atuhu. Khati'atuhu. Soalan saya, ahatat fi'il madi. Fa'ilnya mana? Tulis. Silakan. Silakan tuan-tuan. Fa'ilnya mana? Tuliskan. Oke, tulis di ruangan komen, silakan. Fa'ilnya mana? Fa'ilnya mana? Silakan. Tuliskan. Mustatir. Mustatir, mustatir, mustatir. Tak sukun. Puan Cik Rohani Awang tak pernah tak sukun jadi fa'il. Tak sukun hanya sebagai simbol. Simbol apa? Simbol bahawasanya ini digunakan untuk muannas. Begitu ya. Oke. Tak sukun tak pernah jadi fa'il. Mustatir. Ini yang saya nak ulang-ulang selalu sentiasa ni. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Begini cara. Ketika fa'il madi ke fa'il mudhari' ke fa'il amar tak mungkin. Fa'il amar tak mungkin. Fa'il madi dan fa'il mudhari'. Oke. Ketika dhamir yang dimilikinya ialah huwa ataupun hiya. Macam ni, kasaba, huwa kan? Ahatat, hiya kan? Oke. Kalau kita nak menentukan fa'ilnya, kita mesti melalui step-step dia. Kita mesti melalui langkah-langkah. Okey. Langkah-langkah yang kita lalui bagaimana? Caranya begini. Baik. Pastikan domirnya itu huwa dan hiya. Baru kita boleh buat langkah-langkah ni. Okey. Kalau bukan huwa dan hiya, kalau ana, anta itu tak berlaku. Huwa dan hiya saja. Sekarang, ahatos hiya. Betul kan? Ahatos itu domirnya hiya. Nah, ketika domirnya itu hiya, kita mesti sabar. Itu yang selalu saya katakan. Sabar dulu. Sabar. Kenapa kita mesti sabar, tuan-tuan? Kita tengok dulu. Selepas ahatot ini, ada tak isim marfu'? Sebab boleh jadi yang jadi fa'ilnya isim zahir. Boleh jadi isim dhamir. Boleh jadi isim zahir. Nah, caranya dahulukan dulu isim zahir. Kita berikan dulu hak untuk isim zahir. Okey? Nah, ahatot. Selepas ahatot, ada tak isim marfu'? Tuliskan. Selepas ahatot ini, ada tak isim marfu'? Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatot bihi khati'atuhu. Ada tak? Puan Fahriyah tengok betul-betul. Puan Fahriyah Ajiji tengok betul. Tulis. Ada. Kenapa pula tak ada? Ada. Mana dia? Ada, tuan-tuan. Mana dia? Ini khati'atu ni. Khati'atu. Khati'atu ni asalnya khati'ah. Khati'atu. Kan plus hu tu. Plus hu dhamir. Plus ha dhamir. Ada kan khati'atu. Maka kalau khati'atu ni ada yang marfu'.
Inilah fa'il dia. Kenapa kita mesti sebut mustatir huwa? Mustatir hiya. Faham tuan-tuan? Nah inilah fa'il dia. Jadi fa'ilnya isim zahir, bukan isim dhamir. Nah sementara kasabah, mustatir huwa tadi kan? Oke. Kita berikan hak dia dulu. Oke, misalnya ini mustatir huwa. Kasabah ni kan mustatir huwa nih. Oke, kita cari dulu. Ada tak selepas kasabah ni isim marfu? Ada tak selepas kasabah isim marfu? Mana ada? Tak ada. Selepas kasabah sayyi'atan. Kerana selepas kasabah sayyi'atan tak ada isim marfu, barulah domir mustatir huwa. Kalau ini ada isim marfu khoti'atu, maka ini jadi fa'il. Begitu caranya. Jangan kita mustatir huwa, mustatir ya. Begitu. Mesti sabar dulu begitu. Faham ya? Tulis di ruangan komen. Faham ke tidak? Muka surat berapa? Muka surat berapa ni? Muka surat berapa tuan-tuan? 114. Ya. Muka surat 114. Begitu cara menentukan fa'il. Faham? Okey ya. 100 bukan 114, 112. 112. Faham tuan-tuan? Dan ini hanya berlaku untuk dhamir huwa dan hiya pada fa'il madi dan fa'il mudhari'. Sebab dhamir huwa dan hiya saja yang ada fa'ilnya isim zahir. Kalau dhamir mustatir ana tu wajib, itu tak boleh diganggu-ganggu, memang itulah. Faham ya? Okey, itu memang kebiasaan kita. Wa ahatot, dan mencakupi, telah mengelilingi. Dah penuh dah begitu, telah mencakupi. Bihi, dengan dia, khoti'ah. Khoti'ah. Kalau kita nak cari tahu makna khoti'ah ni tuan-tuan, nak cari di huruf apa kata dasar ni, tulis di ruang komen. Ni agak mencabar sikit. Nak cari di huruf apa tu khoti'ah. Kalau kita nak cari di kamus kata dasar ni, nak cari di huruf apa tu, tulis di ruangan komen. Sila. Tulis tuan-tuan. Nak cari tahu di huruf apa? Sila. Nak cari tahu di huruf apa? Silakan. Nak cari tahu di huruf apa? Ya, khoto'a. Terbaik Puan Fahriyah ya. Khoto'a. Muka surat 99. Muka surat 99. Ada? Khoto hamzah. Khoto hamzah. Ada paling bawah. Khoti'atun. Jamaknya khotoya. Kesilapan yang disengaja. Kesilapan disengaja. Okey? Boleh? Kesilapan yang disengaja. Bukan tak disengaja. Disengaja. Bala. Sekali-kali tidak. Man kasaba sayyi'atan. Siapa yang mengusahakan atau melakukan keburukan sayyi'ah. Wa ahatat bihi khati'atuhu. Wa ahatat, dan telah mencakupi atau telah memenuhi, mengelilingi. Bihi, dengannya. Khati'atuhu, kesilapan-kesilapan yang disengaja. Maksudnya diri dia itu penuh dengan dosa. Yang disengaja dia tak bertaubat, penuh dengan dosa. Dosa-dosa yang disengaja. Okey? Boleh tuan-tuan ya? Okey, ayat kita jelas ke tidak? Tulis dulu. Ayat kita jelas ke tidak? Silakan. Hu kembali ke mana? Hu kembali kepada man ni. Man kasabah man. Sesiapa. Hu-nya balik. Jadi ayatnya umum. Bukan untuk lelaki saja, sesiapa saja ya. Ayatnya general. Faham tuan-tuan? Okey, setakat ini jelas? Jelas ya? Okey, kita masih belum habis ayatnya lagi ni. Bala sekali-kali tidak.
man kasaba sayyi'atan, sesiapa yang mengusahakan keburukan, nak sangat keburukan tu, ya, beria-ia dengan keburukan. Wa ahatat bihi khati'atu, dan dia telah dipenuhi, telah mencakupi dengan dia tu seluruh dosa-dosa yang disengaja. Okey, jelas ya? Okey. Ustaz, sigat apa tu khati'ah? Khati'ah itu dia ikut wazan fa'il. Fa'il tu wazan dia, ya. Fa'il. Tamar butoh tu tambahan. Tamar butoh tambahan. Saya padam ya? Saya padam. Oke. Saya padam. Teman-teman, ya. Oke, kita teruskan ayatnya. Faulaika ashab. Faulaika ashabun nar, kan? Faula, ya. Faulaika ashabun nar. Faulaika ulaika ashabun nar. Hum fiha khalidun. Hum fiha khalidun. Oke. Faulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Betul ya? Baik. Nah di sini ada fa. Tiba-tiba di pangkal ayat ada fa. Kira-kira fa tu kalimah apa? Jawab. Tiba-tiba di awal ayat ada fa. Ayat sebelumnya, bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaik. Fa apa ni? Fa apa ni? Fa atop salah. Fa atop salah. Kalau fa jawabnya fa atop, salah. Hara atop salah. Bukan hara atop. Bukan hara atop. Bukan hara atop. Tulis di ruangan komen. Apa dia? Fanafi. Bukan fanafi. Tak ada fanafi. Apa dia? Kan ada man. Kan di awal ayat kita, man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu. Sesiapa kasaba sayyi'atan, mengusahakan keburukan, wa ahatat bihi khati'atuhu, dan dirinya telah dipenuhi oleh keburukan, dosa-dosa disengaja. Faulaika, nescaya atau maka, jawab syarat. Ini jawab syarat. Fa jawab. Fa jawab. Maknanya man yang berada di awal ayat kita tadi, man syarat. Man syarat. Oke, boleh ya? Oke, jadi fa jawab syarat. Fa jawab syarat. Dia ada fa jawab syarat, ada fa jawab tolak. Yang penting dia fa jawab. Oke, ini jawabannya. Faulaika ashabun nar. Ulaika ashabu. Ashabu marfu. Ashabu marfu, kan?
Soalan saya tuan-tuan, kenapa dia marfu? Tulis di ruang komen. Kenapa dia marfu? Ashabun nar. Silakan. Kenapa marfu? Kenapa mesti marfu? Kenapa marfu? Kenapa marfu? Tuliskan sih. Khobar. Oke, ada yang mengatakan dia khobar. Dia predikat. Khobar. Ada yang lain? Fa'il. Puan Cerohani kata sebab dia jadi fa'il. Kalau jadi fa'il, fa'il dia mana? Kalau jadi fa'il, tentu kita cari tahu mana fa'il. Oke, ada yang jawab khobar. Kalau ini sebagai khobar, mubtada dia mana? Tulis. Kalau dia sebagai khobar atau sebagai predikat bahasa kitanya, subjeknya mana? Mubtada dia mana? Mubtada isim ma'rifah fi awal jumlah. Isim yang berada di awal jumlah. Mana mubtada kita? Puan Zainab kata mudhaf. Puan Zainab sebenarnya Puan Zainab tak salah. Cuma mudhaf ini bukan status i'rab. Maksudnya dia bukan jawatan. Mudhaf itu hanya sebagai pelengkap saja. Begitu ya Puan Zainab. Puan Zainab tak salah sebenarnya. Cuma mudhaf ini dia hanya sebagai pelengkap saja. Kalau ada mudhaf ilaih, ada mudhaf itu. Itu saja. Dia bukan yang menyebabkan dia marfu, dia jadi mudhaf. Mudhaf boleh mansub, mudhaf boleh majrur, tak ada masalah. Oke? Isim istifham. Mana isim istifham? Puan Rita, mana ada isim istifham dalam ayat kita? Dari mana datang isim istifham? Tak ada isim istifham. Ulaika ni mubtada. Mereka itu. Isim apa ulaika? Isim istifham? Bukan isim istifham. Ulaika mereka itulah. Isim apa tu? Tuliskan. Isim apa? Isim apa? Tulis. Ya. Puan Azimah, Puan Rita. Ya, baik. Isim isyarah. Namanya isim isyarah. Kata tunjuk. Isim isyarah. Okey, baik. Macam mudhaf. Puan Zainab. Betul Puan Zainab, dia mudhaf. Cuma Puan Zainab, mudhaf ni bukan jawatan. Faham Puan Zainab? Contoh macam ni. Pekerjaan. Okey, anggaplah pekerjaan kan. Ada polis. Polis itu sebagai student. Polis sebagai student. Kalau ditanya apa kerja dia, dia polis. Walaupun dia student. Dia polis sembari dia jadi student. Di salah satu universiti. Tapi yang disebut polis saja. Student itu tambahan saja, begitu. Puan Zainab begitu. Ashabu betul dia mudhaf. Cuma mudhaf ini bukan jawatan dalam i'rab. Saya tanya, kenapa dia marfu? Sebab khobar. Khobar tu predikat. Nah, kalau khobar, mana-mana isim yang jadi khobar mesti marfu. Tak ada khobar mansub, khobar majrur, tak ada. Khobar mesti marfu. Okey? Nah, sementara mudhaf boleh marfu, mudhaf boleh majrur, mudhaf boleh mansub. Dia bukan jawatan. Begitu. Itu maksud saya Puan Zainab. Faham Puan Zainab? Okey, baik. Boleh ya? Okey. Tak apa, nanti saya terangkan lagi Puan Zainab. Tak apa. Okey, ada yang mengatakan isim isyarah diikuti isim makrifah jadi badal. Tengok juga dalam ayat. Tak sentiasa jadi badal. Tengok juga.
Faulaika, mereka itu. Mereka itu. Faulaika. Ashabun nar. Mereka itu adalah, apa maksud ashabun nar? Tulis di ruang komen. Silakan. Faulaika. Mereka itu ashabun nar. Apa maksud ashabun nar? Tuliskan. Mereka itu, ada apa dengan mereka itu? Ashabun nar. Apa maksud ashabun nar? Penghuni neraka. Maknanya, betul lah ini mubtada, ini khobar. Faham tak ayatnya tuan-tuan? Mereka itu penghuni neraka. Sempurna tak ayatnya? Mereka itu adalah penghuni neraka. Cantik ayatnya. Sempurna. Bukan badal. Badal itu tak sempurna lah nanti kalau jadi badal. Oke ya? Boleh ya? Oke. Nah, sekarang. An-nari majrur. Kenapa dia majrur? Sila. Baru kita masuk ke poin Puan Zainab tadi. Sila. An-nari, kenapa dia majrur? Sila. Kenapa dia majrur? Oke, dia jadi mudhaf ilaih. Ini mudhaf ilaih kan? Oke, ini mudhaf ilaih. Nah, itulah dia setiap mudhaf ilaih. Oke, kalau kita kata mudhaf ilaih, orang akan tanya kepada kita, mudhafnya mana? Sebab mudhaf ilaih tak akan pernah ada tanpa ada mudhaf. Setiap ada mudhaf ilaih, pasti ada mudhaf dia. Barulah dicari tahu mana mudhafnya. Ini mudhaf. Sebagai pelengkap saja. Oh, ini mudhaf. Tapi jawatan dalam ayat ini khobar. Makanya dia marfu. Kalau tak jadi khobar, mungkin mansub, mungkin majrur. Begitu. Paham ya? Jadi ini mudhaf ilaih. Kalau ada mudhaf ilaih, mudhafnya mana? Ini. Ada, selesai. Ada mudhaf, ada mudhaf ilaih. Selesai. Tapi jawatan ashabu dalam ayat jadi khobar. Pekerjaannya jadi polis. Dia student, tapi pekerjaan asli dia jadi polis. Begitu, Puan Zainab. Faham? Faham ya? Tulis di ruangan komen. Faham ke tidak? Faham ke tidak? Boleh ke tidak? Itu, mudhaf itu bukan jawatan dalam ayat. Yang jadi mudhaf mesti marfu. Mana ada istilah begitu? Mudhaf itu terserah lah. Marfu, mansub, majrur, boleh. Tak ada masalah. Boleh buat Zainab ya? Oke, baik. Dah, jadi ayatnya sempurna dah. Inilah jawabnya. Faulaika ashabun nar. Maka mereka itu, nescaya mereka itulah penghuni neraka. Ashabun nar. Siapa? Man kasaba sayyi'atan wa ahaqat bihi khati'atuhu. Ini jawabnya. Faulaika ashabun nar. Soalan saya, ini jawab jumlah ismiyah ke jumlah fi'liyah? Tulis di ruang. Dia pegang dua jawatan. Itulah Puan Zainab, satu saja jawatan. Mudhaf bukan jawatan. Mudhaf sebagai pelengkap saja. Tambahan saja. Jawatan satu saja. Tak pernah jawatan dua dalam i'rab. Okey. Man itu man syarat. Betul Puan Razia. Man kita man syarat. Okay. Sekarang jumlah ni jumlah apa? Jumlah ismiyah atau jumlah fi'liyah? Ya, sebab ada mubtada khobar, maka dia disebut sebagai jumlah ismiyah. Okey, kerana dia apa? Kerana apa tuan-tuan? Kerana dia ialah mubtada khobar, maka dia jumlah ismi, jumlah ismi. Boleh ya? Jumlah ismiyah ya? Okey, baik. Jumlah ismi. Faulaika ashabun nar. Mereka itulah penghuni neraka. Kerana
jawab syaratnya jumlah ismiyah, maka itulah dimulai dengan fa. Jadi fa itu, bila fa itu ada, apabila jawab syaratnya jumlah ismiyah. Apabila jawab syaratnya ialah ada nafi, ada nahi, larangan. Itu perbincangan yang panjang. Salah satunya bila ada fa, kalau dia jumlah ismiyah lah. Kalau jumlah fi'liyah tak pakai fa. Tak pakai fa, tak pakai jawab syarat, tak pakai haraf jawab syarat. Kalau dia jumlah fi'il. Ya? Baik. Setakat ini tulis di ruang komen, faham ke tak faham, jelas ke tidak, tulis tuan-tuan. Silakan. Setakat ini tulis di ruang komen, faham ke tidak, jelas ke tak jelas, terang ke tak terang. Silakan. Boleh? Faham ya? Oke tuan-tuan ya. InsyaAllah ya. Boleh? Oke tuan-tuan, jelas? Terbaik. Ahsan. Jelas ya? Sekarang kita masuk ayat yang terakhirnya. Hum fiha khalidun. Hum fiha khalidun. Hum fiha khalidun. Hum fiha khalidun. Okay. Hum fiha khalidun. Nah, dalam kitab warna pink kita yang dibariskan khalidun. Nah, khalidun ini saya tanya dulu kepada tuan-tuan. Khalidun ini isim ke fa'il? Jawab dulu. Khalidun itu isim ke fa'il? Khalidun isim atau fa'il? Jawab sih. Khalidun isim atau fa'il? Silakan. Isim atau fa'il? Khalidun. Isim atau fa'il? Ya, isim. Dan dia kalimah jamak muzakkar muzakkar. Nah, sekarang soalan saya. Khalidun. Marfu', mansub, majrur. Tulis. Marfu', mansub atau majrur. Hum fiha khalidun. Marfu', mansub atau majrur. Marfu', mansub atau majrur? Marfu', mansub atau majrur? Marfu'. Marfu' ya? Marfu'. Kalau dia marfu', soalannya ialah kenapa dia marfu'? Tu kita cari tahu. Apa sebab dia jadi marfu'? Hum fiha khalidun. Apa sebab dia jadi marfu'? Tuliskan. Kenapa dia marfu'? Apa yang menyebabkan dia jadi marfu'? Tulis tuan. Kenapa marfu'? Jadi khobar. Jadi khobar. Ya, jadi khobar. Kalau ini sebagai khobar, mubtada'nya mana? Tulis. Kalau khalidun jadi khobar, mubtada'nya mana? Silakan. Iya, mubtada'nya ialah hum. Hum inilah sebagai mubtada. Hum fiha khalidun. Mereka, hum tu mereka. Mereka, ada apa dengan mereka? Hum fiha, di dalamnya, khalidun, kekal.
Fiha, di dalamnya. Nya ini kembali ke mana? Tulis tu. Nya ini kembali ke mana? Tuliskan. Nya kembali ke mana? Tulis di ruangan komen. Nya kembali ke mana? Nya kembali ke mana? An-nar. Hum fiha. Mereka di dalamnya. Nya tu di mana? Nar. Nar. Ashabun nari. Penghuni neraka. An-nar. An-nar ya. An-nar. An-nar itu neraka. Neraka muzakkar atau muannas? Jawab tuan-tuan. Neraka muzakkar atau muannas? Mereka hum fiha. Mereka di dalamnya. Khalidun, kekal. Orang-orang yang kekal. Khalidun. Muzakkar atau muannas? Mu'annas. Puan Rita, celah mana muzakkar? Mu'annas. Neraka itu mu'annas. An-nar, neraka atau api, dimasukkan dalam kategori mu'annas. Bukan muzakkar. Okey, boleh ya? Baik. Jadi mereka di dalamnya khalidun, kekal. Mereka kekal di dalam. Begitulah tiba. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Okey, itu saja daripada saya pada pagi hari ini. InsyaAllah ya. Nak cepat-cepat type. Jangan cepat-cepat. Nak ke mana nak cepat? Itu saja daripada saya. Semoga bermanfaat untuk tuan-tuan semua. Begitulah kita kalau kita nak memahami ayat-ayat, tuan-tuan. Lebih-lebih kalau kita dah belajar bahasa Arab. Jadi status i'rab tu penting. Kenapa dia marfu', kenapa dia mansub, kenapa dia majrur, kita cari tahulah sebab-sebabnya begitu. InsyaAllah ya. Okey, baik. Itu saja daripada saya, dan saya doakan semoga apa yang tuan-tuan usahakan ini sentiasa dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kemudahan, diberikan keistiqomahan insya-Allah, dan semoga apa yang tuan-tuan usahakan ini bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala atas apa yang diusahakan insya-Allah. Okey, kita jumpa lagi minggu hadapan kalau tiada halangan insya-Allah ya. Okey. Terima kasih banyak atas ikut serta, dan mohon maaf kalau ada menyinggung hati perasaan. Kita jumpa lagi minggu hadapan. Saya tutup dengan membacakan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa.